Dirakam dari bilik nombor 930 Pusat Karaoke Premium Family Megastar Wang Semaju. Berserta dengan pakej birthday party buffet makan tengah hari, 8 jenis pasta tanpa had, ditambah dengan 2 bakul nugget dan fries serta 1 jug air oren percuma. Anda sedang menonton episod ke-10 Sembang KS. Itu dia, sedar atau tidak. Pol, tutup pintu jap. Dah termasuk pula lagu Spoon yang kuasa bilik sebelah tengah putus cinta kot. Itu dia, sedar atau tidak. Pejam celik kita dah sampai ke episod ke-10 Sembang KS. Saya Syak yang sebenarnya KJ dan Chahril tak tengok rancangan kita ni sebab macam diorang tak sedar apa yang berlaku dekat sini. Kalau diorang tahu betapa suak-sui ke morningnya rancangan Sembang KS ni, mungkinlah saya rasa kita tak sampai ke episod ke-10 ni. Apapun, saya ucapkan terima kasih kepada para penonton di YouTube, pendengar di YouTube Music, Spotify dan Apple Podcast kerana setia menyokong kami ini. Walaupun anda tidaklah ramai, jumlah peminat rancangan kita ni tak lagah, tidaklah berbondong-bondong. Tapi ibarat pepatah yang sering ditampal dalam bentuk stiker kenderaan di bas-bas ekspres, lori dan van penghantaran, kami tak ramai tapi kami ada. Begitu. Selalu stiker ni dia akan berganding dengan stiker kita pilot tiada beza. Kalau korang tak faham lawak ni, rajin-rajinlah tengok cermin depan lori dengan van Lala Move lepas ni. Sebut pasal peminat Sembang KS yang tak ramai tapi ada, tahu tak apa yang sentiasa banyak dan sentiasa ada? Ya, tidak lain tidak bukan, drama politik. Kerana di dunia yang sedang menghadapi ketidaktentuan geopolitik di Selat Hormuz, kenaikan harga barang hasil dari kenaikan kos bahan api, cuaca panas yang tidak menentu kerana pemanasan global, ketidaktentuan pasaran kerja hasil dari pengenalan kecerdasan buatan atau AI, dan melihatkan semua masalah-masalah ini, ahli-ahli politik veteran dan pemimpin tanah air kita membuat keputusan bahawa untuk menghadapi semua ini, apa yang Malaysia perlukan ialah drama politik. Dan dalam episod lepas saya ada buatlah lawak berkenaan dengan pengumuman Menteri Besar merangkap pengurusi perhubungan BN Johor, Dato' On Hafiz yang mengumumkan pembubaran DUN Johor dalam satu sidang media yang diberikan notis tak sampai 15 minit. Pembubaran yang mengelirukan pihak musuh rasanya saya ada sebut. Kita ingat tu dah cukup meriah lah. Tetapi tidak, tuan-tuan dan puan. Dengan tenang, Negeri Sembilan membalas dengan berkata, hold on, hold my masak lemak cili api. Rasmi, DUN Negeri Sembilan telah bubar dalam satu pengumuman yang dibuat dalam sidang media yang dipanggil pada jam, kalau tak silap saya, 11:30 malam. Pada Khamis malam Jumaat. Kerana dalam banyak-banyak aktiviti yang selalu dikaitkan dengan malam Jumaat, membubarkan sidang Dewan Undangan Negeri adalah salah satu daripadanya. Apalah sangat pengumuman sidang media Menteri Besar BN Johor. Menteri Besar PH Negeri Sembilan bubar dekat tengah malam. Malam Jumaat pula tu. Lagi champion. Bila ditanya oleh wartawan kenapa dibuat secara mengejut, MB Negeri Sembilan secara berseluruh mengatakan, tak adalah mengejut, korang dah tahu dari hari Rabu dah. Dia terus menyebut bahawa ianya makan masa sedikit lah sebab nak kena buat surat, nak kena type. Itu yang Khamis malam Jumaat tu. MB juga ada menyebut antara sebab utama keputusan ini diambil ialah kerana dia tidak pasti sama ada dia akan terus mendapat sokongan dari adun-adun BN, maka dia rasakan perlu mendapat mandat yang baru dari rakyat. Dan kenapa mandat yang baru malam itu juga, mungkinnya ia berkaitan dengan apa yang berlaku keesokan harinya. A few moments later. Pagi Jumaat setelah pengumuman sidang DUN dibubarkan pada malam Jumaat tu, satu lagi bentuk pengumuman dibuat, yakni Majlis Petabalan Diraja. Majlis ini yang telah dirancang untuk diadakan di kediaman rasmi Tunku Besar Tampin oleh Undang yang 4 telah dihalang oleh pihak polis dengan melaksanakan sekatan fizikal di pintu masuk kediaman berkenaan. Hanya selepas Tunku Besar Tampin sendiri mengarahkan pihak polis untuk ke tepi kerana tiada sebab munasabah untuk rumahnya ditutup atau dihalang, maka barulah majlis itu diteruskan. Namun ianya tidaklah habis di situ. Menurut Tan Sri Rais Yatim, mantan Menteri Besar Negeri Sembilan, Tunku Nazarudin, Tuanku Jaafar yang sepatutnya ditabalkan sebagai Yang di-Pertuan Baru oleh Undang berempat ini dalam majlis berkenaan, telah dihalang untuk meninggalkan hotelnya untuk hadir ke upacara petabalan berkenaan. Dikatakan dia sepatutnya dibawa ke Kuala Lumpur. Jadi sebab itulah yang anda nampak video klip viral, Yang Tuan Negeri Sembilan ditabalkan di dalam sebuah hotel di negeri Melaka.
dengan sebahagian dari saksi dan orang besar menyertai upacara itu melalui Zoom. Dah macam zaman-zaman COVID dulu pun ada. Para netizen pun boleh pula ada tanya soalan-soalan cepumas dan soalan-soalan nakal macam kita ni dah ada usul tutan Melaka ke sekarang? Korang ni apalah punya soalannya pun. Cakap pasal buat program dan majlis melalui Zoom ni teringat pula zaman awal-awal masa nak tubuhkan parti muda dulu lah kan. Semua koordinasi pakai Zoom. Itu yang mesyuarat semua pakai Zoom. Yalah nak mesyuarat fizikal, wakil Sabah Sarawak nak fly mahal bai. Kita Zoom sudah. Namun cerita ini tidak lengkap sekiranya saya tidak memberikan konteks iaitu mengapa mereka dihalang untuk meneruskan majlis. Kisahnya pada hari yang sama, Hakim Mahkamah Tinggi Seremban, Ros Mawar Rozain telah membuat keputusan untuk memberikan perintah injungsi berkaitan isu krisis Takhta Negeri Sembilan di mana perintah menyeluruh itu menghalang undang luar untuk mengadakan sebarang mesyuarat khas atau memecat setiausaha DKU atau Dewan Keadilan dan Undang sekaligus mengekalkan status quo sedia ada berkaitan Takhta Negeri Sembilan. Ini hasil dari permohonan yang dibuat oleh Setiausaha Dewan Keadilan dan Undang yang memfailkan permohonan bagi mengekalkan status quo pentadbiran badan berkenaan sementara tindakan undang-undang sedang berlangsung dan diputuskan oleh mahkamah. Okey, sebelum saya pergi lebih jauh lagi, mungkin ada yang tertanya-tanya, terutama mereka yang tak tonton episod berkaitan isu ini di Keluar Sekejap bersama Tan Sri Rais Yatim, apa sedang berlaku ni? Apa tu undang? Apa tu yang tuan? Luar? Kenapa ada perebutan kuasa? Kenapa tiba-tiba Dewan Undangan Negeri kena bubar pula? Baik, saya cuba beri sedikit penjelasan dengan seringkas-ringkasnya untuk menerangkan krisis yang berlaku ini dalam bahasa mudah dan dalam ruang masa 20 minit lebih untuk episod ini tentang adat pepatih yang unik di Negeri Sembilan. Tapi sebelum saya mulakan, saya nak minta maaf lah silap-silap kalau ada salah dan silap atau terkurang maklumat kerana bila bicara tentang adat dan tradisi, ini sudah tentu ada benda yang mungkin saya terlepas pandang. Pengalaman saya bekerja dengan dua orang politik dari Negeri Sembilan dan sehingga hari ini menerima arahan dan di bawah pentadbiran dari salah seorang calon ibu soko dari Kuala Pilah bukanlah membuatkan saya seorang pakar dalam bidang ini. Tapi untuk episod ni saya cubalah. Okey, sistem Negeri Sembilan ni dia tak macam raja-raja Melayu di negeri yang lain. Tahta tidak terus diwarisi melalui keturunan secara langsung. Dia ikut apa yang kita panggil sebagai adat pepatih. Dalam adat pepatih ni, nasab keturunan mengikut ibu atau matrilineal. Dan nasab keturunan ini dipanggil suku. Ada suku Biduanda, Payakumbuh, Mungkal, Tiga Nenek dan lain-lain. Inilah yang dipanggil sebagai nasab keturunan. Contoh yang bukan adat patih atau nasab keturunan, dia macam Al-Sagof, Al-Atas. Kalau Mendeling tu dia ada nama Nasution, Sirega. Kalau contoh modennya pula ialah macam Kardashians lah. Nasab keturunan. Cuma beza dengan Kardashians atau Nasution, nasab keturunan seseorang dalam adat pepatih ini ditentukan berdasarkan siapa ibu dia bukan siapa bapa dia. Misalnya kalau bapa dia datang dari suku Biduanda tapi mak dia dari suku Tiga Nenek, maka anaknya itu dikira dalam suku Tiga Nenek. Jadi yang menariknya, harta pusaka yang diklasifikasikan sebagai tanah adat hanya boleh diwariskan kepada kaum wanita, iaitu daripada ibu ke anak perempuannya. Mengikut nasab juga. Sebab itulah ada orang suka katalah yang wanita Negeri Sembilan ni bukan calang-calang. Dia tuan tanah. Very strong character. Kalau ekor kahwin perempuan Negeri Sembilan, dia garang tapi untung-untung dia batu ekor jadi Perdana Montori. Ingat Seri Menanti tu tau. Jangan main-main. Tetapi walaupun wanita yang mewarisi tanah, lelaki pula dilantik untuk melaksanakan pentadbiran. Dan prosesnya secara mudahnya macam ni. Setiap individu dipanggil anak buah, lelaki atau perempuan. Dan setiap keluarga dipanggil perut. Mereka akan memilih satu ketua keluarga dalam setiap perut yang dipanggil buapa. Maknanya anak buah dalam satu keluarga akan pilih satu ketua yang diorang panggil buapa. Buapa ni pula hanya boleh dilantik kalau pemilihannya dipersetujui oleh ibu soko. Buapa ni lelaki. Tapi dia hanya boleh dilantik kalau ibu soko setuju. Ibu soko ni pula ialah wanita paling kanan dalam satu-satu keluarga itu. Dia macam semak dan imbang lah. Selain keluarga atau perut, setiap keluarga atau perut akan ada satu buapa. Dan di kalangan buapa pula, mereka akan memilih seorang datuk lembaga ataupun ketua suku. Jadi kita berbicara tentang nasab keturunan kan. Ada datuk lembaga Tiga Nenek, datuk lembaga Tanah Datar misalnya. Dan di kalangan lembaga ni pula, mereka akan pilih pemerintah dalam daerah mereka atau luar yang dipanggil undang.
Jadi bila orang sebut tentang undang luwak, bermaksud undang kepada daerah. Luwak tu daerah. Dan di Negeri Sembilan hanya ada 4 undang sahaja, iaitu Undang Luwak Sungai Ujong, Undang Luwak Jelebu, Undang Luwak Johor dan Undang Luwak Rembau. Luwak nilai 3 tak ada, just to be clear. Kedai kapet ada, undang tak ada. Baik, berbalik pada cerita tadi. Dan di kalangan 4 undang ni pula, mereka akan memilih pemerintah kepada Negeri Sembilan yang dipanggil Yam Tuan. Dia macam sultan lah, atau juga dikenali sebagai Yang di-Pertuan Negeri Sembilan. Tapi 4 undang ni tak boleh pilih sebarang orang sahaja untuk jadi Yam Tuan. Bukannya kalau undang semua ni nak rasa abuse atau hatan jadi Yam Tuan, maka jadilah abuse dan hatan. Tidak ya. Yam Tuan hanya boleh dipilih di kalangan keturunan kerabat Diraja Seri Menanti, dan di kalangan kerabat diraja ni pun ada gelaran yang mengikut senioritinya, macam Tunku Besar, Tunku Bendahara dan Tunku Laksmana. Tapi saya tak jelaslah kot secara panjang lebar tentang perbezaan senioriti ni di kalangan Tunku dalam episod kali inilah. Panjang sangat nanti. Tapi cukup yang mana antara 4 undang ni akan memilih pemerintah Negeri Sembilan berdasarkan di kalangan kerabat diraja. Tapi apa yang anda kena tahu ialah ini. Tidak semestinya anak sulung kepada Yam Tuan sedia ada akan dipilih sebagai pewaris kepada tahta untuk menggantikan ayahnya. Saya bagi contoh. Yam Tuan sekarang, Tunku Mukhris, merupakan satu-satunya anak lelaki kepada Tuanku Munawir yang di-Pertuan Negeri Sembilan dan pemerintah Negeri Sembilan sebelum ini. Setelah kemangkatan ayahnya, undang berempat telah memilih Tunku Jaafar, iaitu bapa saudara kepada Tunku Mukhris, untuk menjadi Yang di-Pertuan Besar menggantikan bapanya, kerana ketika itu dikatakan Tunku Mukhris berumur 18 tahun, terlalu muda untuk memikul tanggungjawab sebagai Yang di-Pertuan Negeri Sembilan. Kemudian apabila Tuanku Jaafar telah mangkat, maka undang berempat ni pula telah memilih Tunku Mukhris untuk mengisi tempat ayahnya dulu dan bukannya anak Tunku Jaafar. Begitulah. Tapi secara mudahnya adat patih ni dia banyak ikut kepada peribahasa Melayu yang berbunyi begini. Bulat air kerana pembentung, bulat muafakat kerana manusia. Dan atas konteks inilah secara mudahnya pemilihan pemerintah mengikut adat pepatih boleh disimpulkan begini. Bulat anak buah menjadi buapak, bulat buapak menjadi lembaga, bulat lembaga menjadi undang, bulat undang menjadi raja. Macam itulah dia punya susu galonya. Sekali lagi ini sekadar penerangan mudah untuk kita jelaskan apa tu undang, lembaga, buapak dan peranan masing-masing dalam memilih Yang di-Pertuan Negeri Sembilan. Jadi sekarang kita kembali ke kronologi krisis tahta Negeri Sembilan. Apa yang telah berlaku? Okey, menurut laporan berita, krisis ini bermula pada 19 April 2026 di mana kita dikejutkan dengan pengumuman undang yang berempat mengisytiharkan Tuanku Mukhris ibni almarhum Tuanku Munawir telah dilucutkan jawatan sebagai Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan ke-11 berkuat kuasa serta-merta dalam satu bentuk pengumuman yang disiarkan dalam Facebook Live. Esoknya pada 20 April, Menteri Besar Negeri Sembilan mewakili Badan Eksekutif Negeri telah mengeluarkan kenyataan yang kerajaan negeri menolak pengisytiharan ini kerana mereka menganggap ianya tidak sah kerana salah satu undang yang menandatangani dan membacakan pengisytiharan itu telah pun dipecat dari menjadi undang 2 hari sebelum pengumuman itu dibuat pada 17 April. Pada 17 April, 2 hari sebelum pengisytiharan pelucutan jawatan Tunku Mukhris dibuat, Undang Luwak Sungai Ujong Datuk Mubarak Dohak telah dipecat secara retroaktif bermula 13 Mei 2025 melalui satu sidang khas oleh Dewan Keadilan dan Undang. Dikatakan Datuk Mubarak Dohak telah dilucutkan jawatannya atas 33 sebab kesalahan berkaitan hukum syarak dan adat berdasarkan satu laporan yang dibuat setahun sebelumnya. Kemudian pada 22 April, seorang individu bernama Muhammad Faris Johari, seorang akaunten berumur 29 tahun telah dilantik sebagai Undang Sungai Ujong yang baru yang disokong oleh waris nan tua Kelana Hulu. 23 April pula dalam pembukaan sidang DUN Negeri Sembilan, keempat-empat undang yang asal telah memboikot sidang berkenaan dan selepas perasmian, Speaker DUN Datuk MK Ibrahim Abdul Rahman menangguhkan sidang ke tarikh yang akan ditentukan kemudian ini dikatakan tidak seperti biasa kerana selalunya akan ada perbahasan selepas titah Yang di-Pertuan Negeri. Jadi itulah bermula berlanjutan krisis ini yang berkait dengan Dewan Undangan Negeri.
Sampai 27 April, memperlihatkan krisis ini berlaku, UMNO yang menjadi sebahagian dari Kerajaan Perpaduan Negeri Sembilan menarik sokongan ke atas pentadbiran MB Aminuddin Harun, menyebabkan kini Kerajaan Negeri Sembilan hilang majoriti di Dewan. 30 April, Mubarak Doha diminta untuk mengosongkan kediaman Balai Luar Undang hasil keputusan yang telah dibuat pada 17 April tempoh hari. Sampai 5 Mei, keempat undang telah memfailkan saman di Mahkamah Tinggi Seremban ke atas Setiausaha Dewan Keadilan dan Undang untuk menyerahkan minit mesyuarat DKU pada 17 April dan menggantung semua keputusan yang dibuat dalam mesyuarat berkenaan. Sampai 10 Mei pula, tiba-tiba muncul pula lagi satu pengisytiharan yang datang dari seorang individu bernama Abdur Rahman Limat, seorang bekas kerani berumur 70 tahun yang mengangkat dirinya sebagai Undang Sungai Ujong yang ke-11, sekaligus mencabar keputusan yang dibuat pada 22 April. Sekarang dah ada 2 Undang Sungai Ujong yang baru dan di samping Datuk Mubarak Doha undang yang sebelumnya ini. Sampai 24 Mei pula, ketua-ketua adat yang menentang iaitu 4 undang ini mengarahkan Setiausaha Dewan Keadilan dan Undang Raja Nur Azli untuk mengadakan sidang khas pada 29 Mei. Raja Nur Azli secara rasmi menolak, mempertahankan pendiriannya dengan mengatakan bahawa mengadakan mesyuarat tanpa perkenan jelas dari Yang di-Pertuan Besar adalah tidak berperlembagaan dan akan menjejaskan prosiding litigasi aktif yang sedang berjalan. Ya, ada kes mahkamah lah dikatakannya. 29 Mei juga, beran dengan sekatan tersebut, keempat-empat undang dan Tunku Besar Tampin mengeluarkan notis awam yang mengisytiharkan kemurkaan dan kekecewaan mutlak mereka menuduh Raja Nur Azli ingkar arahan dan menggantung tugasnya untuk tempoh yang tidak ditetapkan. Dan akhirnya sampailah kita kepada 4 Jun 2026 jam 11.30 malam di mana Menteri Besar Aminuddin Harun mengadakan pertemuan dengan Tunku Mukhris di Istana Hinggap dan membubarkan sidang DUN. Dan sampailah kita ke apa yang berlaku hari ini yang telah saya terangkan tadi. Tapi kalau para penonton mungkin terlupa atau dah pening, saya rumuskanlah apa berlaku pada 5 Jun. Pada 5 Jun, Mahkamah ada buat keputusan injunksi untuk semua berada dalam keadaan status quo. Tiada pelantikan atau pemecatan baru dibuat sehingga mana perbicaraan selesai. Keempat undang pula telah melantik Yang di-Pertuan yang baru dan Kerajaan Persekutuan mengeluarkan arahan awam mendukung keputusan mahkamah dan mengiktiraf Tunku Mukhris sebagai Raja yang sah. Itu yang berlaku setakat ini. Macam-macam, meriah sekali. Dia sebenarnya ada 2 krisis yang berlaku dekat sini. Pertamanya ialah krisis perlembagaan berkaitan adat dan pelantikan undang dan Yang di-Pertuan Negeri Sembilan. Itu krisis pertama. Krisis kedua ialah krisis politik di kalangan adun-adun Negeri Sembilan yang dilihat seolah-olah menggunakan peluang ini untuk mencatur gerakan politik bagi merebut kuasa eksekutif di Negeri Sembilan. Ini macam pepatah tadi menyebut, bulat manusia kerana muafakat. Dikala berlaku kekeliruan dan pencanggahan dalam pentadbiran adat, kita haraplah adalah muafakat di kalangan pemimpin politik wakil rakyat untuk menenangkan keadaan bagi merungkaikan kemelut ini. Tapi tidak. Peluang ini digunakan untuk permainan dan catur kuasa politik. Tapi satu benda yang kita nampak dan baca berdasarkan laporan akhbar dan kenyataan dan sebagainya, kebanyakannya berbentuk technicality. Macam penerangan saya tadi ialah berbentuk technicality. Undang yang tentukan ke atau Setiausaha DKU tak nak panggil sidang atau undang ini tidak layak dan sebagainya. Ini semua technicality. Apa yang kita tak nampak atau tak dapat lihat dengan jelas ataupun kurang jelas ialah naratif. Apa maksudkan dengan naratif? Kalau saya dapat permudahkan apa saya maksudkan ni dengan satu perkataan yang saya pilih ialah kenapa. Kenapa ialah apa kita rakyat biasa tak dapat lihat lagi atau tak dapat tengok dengan jelas. Apa maksud saya? Begini. Kenapa nak ditukar Yang di-Pertuan ketika dia masih hidup? Bukan dipersoalkan ianya boleh atau tidak. Cuma rakyat biasa bertanya, apa sebabnya? Kenapa nak tukar? Kenapa kedua? Kenapa sistem undang atau adat pula diketepikan dalam konteks kali ini? Misalnya, apa sebabnya Badan Eksekutif di peringkat negeri dan persekutuan membuat keputusan tertentu berkaitan krisis ini? Adakah kenapa mereka mengetepikan pandangan sistem adat dan juga pandangan undang? Persoalan technicality ni biarlah mahkamah dan proses adat yang tentukan sama ada boleh atau tidak, salah atau betul.
Cumanya terlalu banyak kita terdengar dan terbaca orang bercakap bahawa ini hak kami, ini jawatan kami, dia tu tak berhak, dia tu tak layak. Tapi dalam setiap hak tu, wajarlah juga didatangkan sekali dengan asbab. Kerana tanpa asbab, ini boleh menimbulkan dua duluan, teladan atau presiden yang saya kira mungkin boleh menjadi gusar di masa-masa akan depan. Presiden pertama, kalau diputuskan untuk menukar yang di-Pertuan di tengah-tengah pentadbiran, adakah selepas ini institusi Diraja Negeri Sembilan adalah ihsan dan belas kepada undang yang berempat dan dia boleh ditukar bila-bila masa? Presiden kedua pula, kalau kita ketepikan adat dan undang, adakah selepas ini institusi adat itu tidaklah ada maknanya lagi dan adat pepatih berubah menjadi sistem raja mutlak? Kedua-dua pengakhiran ini kalau tidak digantikan dengan asbab atau sebab yang jelas, sebab yang kuat dan berpandukan prinsip, mungkin akan membawa kepada kemerosotan keyakinan ke atas institusi itu sendiri. Dan sebut tentang kenapa atau asbab, ini tidak eksklusif kepada krisis yang berlaku di Negeri Sembilan semata-mata. Sebagai contoh, masih lagi tidak jelas kenapa Don Johor dibubarkan sekarang, walaupun waktunya masih ada sehingga hujung tahun. Apakah asbab atau sebab kenapa Don Johor dibubarkan dalam tempoh ini? Adakah kerana MB kurang sokongan di Dewan? Atau dia memerlukan mandat yang lebih besar sebelum ini walaupun mendapat sokongan hampir setiap kerusi dalam Dewan termasuk dari Pakatan Harapan? Macam kes di Negeri Sembilan tadi juga, bukan tak boleh. Boleh, tak salah pun. Cuma kita rakyat biasa kurang jelas kenapa dikala keadaan ekonomi yang agak menggusarkan dari segi ekonomi, pekerjaan dan sebagainya, perkara-perkara ini dibuat. Dan kita ada sebut tadi tentang bulat muafakat. Timbul lagi satu kejadian yang buatkan kita rakyat biasa gusar dan keliru. Ini bermula dengan kenyataan pengurusi perhubungan BN Johor yang dalam ucapannya mengatakan dia lebih rela tidak memegang jawatan menteri besar dari duduk semeja dengan DAP. Ini menimbulkan beberapa reaksi dari pihak Pakatan Harapan bermula dengan kenyataan seluruh yang berbentuk sindiran dari Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ketika menyampaikan ucapan di Perhimpunan Bulanan Kementerian Komunikasi di mana dia bertanya, tapi Teo Ni Ching duduk sebelah boleh ya? Sekarang ni jadi isu. untuk konteks Teo Ni Ching ialah Timbalan Menteri Komunikasi dan juga pengerusi DAP Johor. Tapi maklum balas yang paling pedas mungkin datang dari Menteri Pengangkutan yang berhormat Menteri Anthony Loke yang membuat naik satu gambar mesyuarat kabinet dan berkata, Presiden anda setiap minggu duduk sebelah Setiausaha Agung DAP. Boleh pula duduk semeja. Dan kalau kita tengok dari sudut yang sama, ada dua Menteri Kabinet Barisan Nasional dari Johor turut duduk semeja dengan menteri-menteri DAP hampir setiap minggu dalam mesyuarat kabinet. Tapi jangan salah faham. Kalau tanya saya, tak salah BN Johor berpandangan begitu. Mungkin ini strategi politik dia. Cumanya, kalau tak ada kenapa atau asbab yang jelas atau naratif yang jelas, dia macam kurang sikit lah. Apa maksud saya? Contohnya, kenapa tak boleh semeja dengan DAP saja? Kenapa hanya DAP saja disebut? Amanah di PKR boleh ke duduk semeja? Kenapa DAP saja? Keduanya, kenapa tak boleh duduk semeja di Johor tapi boleh di peringkat persekutuan, di Perak dan di Melaka? Di kedua negeri ini DAP dan BN adalah sebahagian daripada kerajaan. Lagi satu contoh, adakah boleh tubuh kerajaan negeri Pahang kalau DAP tak sokong menteri besar dari BN? Kalau tak boleh duduk semeja ni unik di Johor sahaja, wajar dijelaskan kenapa ia unik di Johor sahaja. Sebab kalau tidak, timbullah 1001 spekulasi. Ini cuma pandangan peribadi saya lah. Tapi yelah, kalau dah itu dinyatakan, itulah dinyatakan. Cuma pelik lah. Macam satu tempat lain, di tempatnya lain. Jadi itu yang orang susah nak dapatkan asbab atau kenapa tentang naratif ini. Dan seolah-olah makin meriah juga, pada malam sedang saya menulis skrip ini, muncul satu kenyataan yang datang dari PAS, iaitu secara rasminya, PAS putus kerjasama politik dengan Bersatu. Mungkin kerana melihatkan drama di kalangan parti-parti kerajaan di Johor dan Negeri Sembilan, parti-parti pembangkang merasakan mereka juga tidak boleh ketinggalan dan mulakan pula drama mereka yang tersendiri. Setakat ini saya tidak pasti apakah bentuk jajaran yang akan berlaku di PRN Johor dan Negeri Sembilan atau apakah masa depan Perikatan Nasional selepas ini.
Dan berita ini masih lagi dalam perkembangannya tersendiri, iaitu pergaduhan ataupun perpecahan antara PAS dan Bersatu. Tapi apa yang pasti kalau kita nak salahkan atau kita nak marah keadaan negara pada hari ini dan tuding jari semata-mata kepada parti-parti kerajaan macam Pakatan Harapan atau Barisan Nasional, saya rasa itu macam tidak wajar. Kalau gagal pembangkang dalam menawarkan semak dan imbang, maka parti-parti pembangkang juga ada tanggungjawab dalam keadaan yang sedia ada pada hari ini. Apa hak untuk mencerca atau mempersoalkan parti-parti kerajaan sedia ada kalau di kalangan pembangkang juga egonya terlalu besar untuk bekerjasama untuk mencapai muafakat demi Malaysia. Ego dia besar, dia je betul, orang tu salah, kemudian nak marah kenapa rakyat undi parti tradisi. Kenapa rakyat undi parti kerajaan? Tak boleh lah. Belum dapat kuasa dah bercakaran sama sendiri. Itulah dia, berbalik kepada pepatah tadi. Bulat air kerana pembentung, bulat manusia kerana muafakat. Dan muafakat membawa berkat. Sebelum saya mengakhiri episod kali ini, saya ingin perjelaskan satu benda. Selalunya dalam setiap episod, saya akan cuba membuat satu bentuk penerangan mengenai dasar. Misalnya dalam episod sebelum ni, kita ada bercakap mengenai perubahan iklim dan pemanasan global. Episod sebelum itu pula, kita bercerita tentang apa itu bond kerajaan Amerika Syarikat. Tapi nampak dalam episod kali ini terlalu banyak drama politik berlaku sampai tak sempat untuk kita rungkaikan apa-apa topik yang mendalam berkaitan dasar. Kita akan cuba perbetulkan ini dalam episod-episod akan datang. Tapi realitinya itulah dia politik tanah air kita pada hari ini. Iaitu pergeseran dan persaingan di kalangan parti-parti politik tanah air yang ada hari ini. Pergeseran ini dan pergaduhan bukan bersumberkan perbezaan dasar, perbezaan ideologi, ataupun perbezaan prinsip politik, tapi nampak seperti percaturan permainan kuasa semata-mata. Selalunya orang kata orang muda yang dikatakan tak matang, orang muda darah panas dan ego besar, tak boleh bawa bincang. Malangnya pemain yang terlibat dalam dunia politik hari ini rata-rata datang dari mereka yang berumur atau veteran dalam dunia politik. Berpuluh tahun dalam bidang ini, yang sepatutnya lebih matang, lebih bermuafakat demi kebaikan negara. Tapi itulah demokrasi. Terpulanglah kepada anda untuk menilai. Kerana tingkah laku pemimpin kita ialah cerminan kepada kita sendiri. Bulat air kerana pembentung, bulat manusia kerana muafakat. Kenapa berbincang duduk sebumbung? Kerana muafakat membawa berkat. Kita jumpa lagi di episod akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.